jaminan daripada CEO daripada Ladang Rakyat pun yang bersama dengan Tuan Guru tu, kerajaan negeri Kelantan ni akan memberi arahan tegas supaya setiap satu pencerobohan, apa-apa kerja-kerja, malah kerja-kerja ukur pun, kalau orang asli tak mau, ianya akan diberhentikan dengan segera. Dan semua pencerobohan, penebangan pokok-pokok, setiap satu, semuanya akan diberhentikan. Ini perbincangan permulaan yang kita adakan pagi inilah. Semua akan diberhentikan. Dan kami juga memberitahu Tok Guru lah, kita risau walaupun arahan keluar daripada pejabat Menteri Besar supaya kerja di, diberhentikan, tapi orang bawah ni dia tak berhentikan kerja. Itu pun dia pejabat Menteri Besar ni akan berikan arahan lah supaya semuanya diberhentikan dengan segera, supaya kita dapat berjumpa dan memberi penjelasan yang lebih mengenai konsep tanah adat seperti yang mana kita berikan kepada semua kerajaan-kerajaan lain lah, untuk kerajaan negeri Kelantan lah, supaya masalah yang wujud di Kelantan ni berkenaan dengan orang asli ni, ini akan diselesaikan lah. Saya juga dapat jaminan daripada Tok Guru lah bahawa ni dia juga merupakan Menteri Besar untuk orang asli Kelantan. Kerajaan negeri semasa Exco meluluskan ya projek ladang rakyat tu, dia dengan jelas ya mengatakan bahawa kawasan orang asli hendaklah ditentukan dan dikeluarkan daripada kawasan rakyat, apa pembukaan ladang rakyat lah. Tapi mungkin dari segi pelaksanaan itu tidak tepat lah. So oleh sebab itulah masalah yang timbul hari ini lah. So perkara ini akan diperjelaskan semasa pertemuan yang akan datang lah. Dan kita telah bersetuju untuk mengadakan satu sesi lain pada 10 hari bulan April ni, jam 10 pagi sampai tengah hari lah, untuk diberi penerangan panjang lebar oleh pihak peguam. Dan pihak ketua-ketua masyarakat orang asli pun dijemput hadir samalah pada majlis pembentangan tersebut akan dihadiri sendiri oleh Menteri Besar dan pegawai-pegawai kanan lah, pengarah-pengarah negeri, untuk kita dengar apa yang nak disampaikan berkenaan dengan tanah adat orang asli. Mungkin ada setengah-setengah pihak mempunyai kefahaman yang berbeza. Ada orang faham macam ni, ada orang faham macam ni. Jadi kita nak dengar lah penjelasan daripada pihak peguam, apa sebenarnya yang yang dimaksudkan dengan tanah adat awak sekali nanti. Jadi pada 10 hari bulan itulah. Dan sementara daripada hari ini hingga 10 hari bulan itu, semua kerja-kerja di tapak diarahkan berhenti. Sebenarnya dah diarahkan berhenti dulu lagi, tapi mungkin ada pihak-pihak yang saya tak pastilah, sebab bila kita berhubung dengan pihak pemaju, dia kata dah berhenti. Tapi yang pihak peguam tersebut tadi masih berjalan. Jadi saya akan menghubungi lagi pemaju supaya berhenti, betul-betul berhentilah. Termasuklah kerja-kerja ukur sempadan. Sebenarnya ukur sempadan kita dah setujui pada mesyuarat dengan di Ugong Musang pada hari Rabu lepas. Untuk ukur-ukur sempadan nak mengenal pasti mana kawasan untuk ladang, mana kawasan untuk orang asli dan kawasan raya orang asli. Persetujuannya untuk dibuat besok kerja-kerja ukur sempadan bersama juruku dan bersama dengan pihak Jabatan Kemajuan Orang Asli, dah pun dipersetujui untuk masuk bersama pada pagi esok. Tapi mengambil semangat perjumpaan kita pada pagi ini, yang itu pun kita akan tangguhkan dulu sehingga selepas taklimat 10 bulan nanti. Hari ini sebenarnya bukan keputusan pihak Perbadanan Ladang Rakyat, kita hanya agensi pelaksana. Benda ini adalah urusan negeri. Apa-apa keputusan, negeri kena buat keputusan lah. Maknanya kerajaan negeri kena buat keputusan, kita hanya ikut apa keputusan kerajaan negeri. Sebab kita hanya agensi pelaksana saja. Apa-apa keputusan kerajaan lah. Kalau kerajaan mengarahkan sebenarnya, kita ikut lah.